Penyampaian atau video ini akan menunjukkan adegan tingkah laku di tempat kerja yang terdiri daripada tingkah laku yang tidak selamat dan tingkah laku yang selamat. Kumpulan kami telah memilih 5 adegan untuk setiap tingkah laku sebagai persembahan kepada video kami. Pelakon-pelakon di dalam video ini terdiri daripada ahli kumpulan ini sendiri, serta lokasi penggambaran juga telah dipilih oleh ahli kumpulan kami sendiri. Lokasi penggambaran untuk video ini ialah di bangunan Kerif dan bangunan ini telah dipilih sebagai tempat kerja di dalam video kami. Laporan inspection mesin hari ni. Okay. So macam mana? Everything okay? Saya rasa semua keadaan baik. Mesin semua okay. Okay. Kita nak tengok sini. Okay. Terima kasih. Okay. Thank you.
Kenapa kecil ya? Tak tahu apa cara awak sekarang ni? Tak tahu? Awak tak pakai kasut bersusut dengan beg? Kenapa? Tak ada kasut. Esok saya nak pakai proper bikini. Boleh? Okey. Demikian adalah tidak betul kerana menggunakan tenaga kerja yang tidak bersesuaian dengan pekerjaan sedemikian. Tindakan yang sebenarnya adalah seperti berikut. Kau tolong aku sekejap boleh? Tolong tolong di situ sekejap. Boleh je. Hari ni tak payah buat lah. Saya macam malas sikit nak buat. Kamu pergi lah start kerja dulu. Okay. Okay, boleh. Dengan busy ni. Nak kena toolbox meeting. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Oh.